Itu dia. Hari ini Jumaat, Jumaat petang. Jam dah apa tu? Dekat pukul 7 lah. 7-10 minit. Sorry. Lagi 10 minit pukul 7. Siap cakap. Ni. Clear. Lagi 10 minit. InsyaAllah. Itu dia. Semuanya berkumpul. Hari ni tak berapa nak keluar sangat lah. Rasa apa burung banyak sangat lah. Tengok madu-madu ku. Kesian dia ni. Hari ni tak berapa nak keluar sangat lah. Tak apa lah. Okay. Pagi tadi kita dah tunjuk proof. Kita buat keluar 2-3 frame madu akasia eh. Alright, so kita nak buka, nak tunjuk kat dalam hive macam mana. Tu apa? Hari ni kita ada pembantu, Kemal. Rumah saya bantu hari ni. Tu dia, tengok apa ada dalam. Abang penuh eh. Sebelah frame. Tu dia. Nampak tak? Semua tengah relax lah. Tak ada apa nak dibuat. Okay. Sebelah frame. Ni papan ni. Kita letak untuk bagi panaskan lagi lah. Supaya lebah boleh buat menghasilkan madu lagi banyak lagi, insyaAllah. Sebelah frame. Itu dia. Alright. Kolam peti lah. Kita feed lah dia malam ni. Kesian dia orang. Kesian dia orang tak makan. Nak keluar pun takut. Banyak kan kawan dah. Mati kena bunuh dah. Tak apalah, rezeki burung lah. Alright. Okay. Kan. Pulang. Pulang handle. Pulang handle. Okay. Okay. Ni. Pulang petis. Okay. Okay. Kita belanja lebah makan lagi ni. Uish. Marah pula dia. Itu dia. Marah pula. Alright. Okay. Sebelah frame.